Panduan terperinci untuk perjalanan di Jepun. Tempat melawat di Jepun bukan hanya di Tokyo. Naiki kereta api secara langsung di tempat terkenal seperti Nikko, Kusatsu, Karuizawa, Mount Fuji dan Izu. Dapatkan pas JR Kanto, pas kereta api tanpa had untuk 3 hari berturut-turut dengan kereta api ekspres ditentukan. Juga boleh digunakan di Shinkansen. Hanya 8,300 yen. Nikmatilah perjalanannya menyenangkan dan seronok ke Kanto. Sila ke laman web JR East Jepun.